Okay, get ready. Video. Berapa kau? Ni besar. Tak apa ni tengok. Buat tengok kan dia sikit. Tak apa tengok. Tengok ni. Dah surah wari, dah surah wari. Okay, leader dah masuk. Leader dah masuk, leader dah masuk. Sekejap. Masuk lagi ke? Jangan ni panik macam sini. Jangan. Kau tak keluarkan. Gas mai. Pari. Dah sampai dah. Semua sekolah hampak. Kiki. Dia nak masuk. Jeng. Tahan. Dia masuk bawah ni. Jangan paksa. Pari. Aku nampak dia. Pari. Dah nampak. Mana? Relaxkan dia. Dia masih kuat lagi. Relax. An! Gini. Congratulations. Hey. No problem. Oh. Hey, nombor dah dekat keluar. Oh my god. Kuat. Thanks, man. Alright, man. Ini lagi kantor win. Ini lagi. Buat cakap buat tak. Sotong. Lirik. Apakah sotong? Udang. Sedap tak weh? Gemuk show ni pada jenis. Jangan kasi ke lubang sangat. Buka dia punya tu dulu. Buka macam. Sekejap lah nak pegang. Happy lah dia.